MySuara FM bersama dengan saya Zahira Razi di konti MySuara FM 2.36 minit petang dan anda sekarang ni berada dalam zon Permaisuri dan seperti biasa dari jam 2.30 petang sehingga 3.30 petang di dalam Permaisuri ni kita membawakan isu-isu berkenaan dengan keyakinan diri, pembinaan imej dan juga pembinaan diri kita untuk menjadi wanita yang lebih cemerlang. Apabila kita mengatakan wanita lebih cemerlang, haruslah dijadikan tahun 2018 ni tahun untuk memperkasakan wanita. Jadi bersama dengan kami di konti MySuara FM ini adalah Datin Roslina Abdul Manap, ahli lembaga pengarah Perbadanan Kota Buku, juga ahli lembaga pengelola sekolah Seri Pestari. Dan selain itu juga sebenarnya bukan calon-calon orang kita punya panel pada tengah hari ini. Beliau juga merupakan Managing Director of Protege Advisories yang berhad. Disebabkan Managing Director untuk company Protege Advisory ni, apa sebenarnya yang company ini lakukan? Dan selamat datang saya ucapkan kepada Datin Roslina. Ya. Dan MB Protege Advisory ni memfokuskan berkenaan dengan apa sebenarnya? Protege Advisory ni ialah satu syarikat yang menjalankan aktiviti-aktiviti coaching dan juga training. Baru sangat the company baru just set up tak beberapa bulan actually. So it's a new entity, baru nak mencuba-cubalah kata. It's company yang diperajui oleh 3 orang wanita. Since kita hari ini cakap pasal wanita sahabat-sahabat baik saya sendiri sebenarnya, yang memang amat apa perkataan yang bagus untuk digunakan, yang berminat dan amat excited lah in terms of melakukan aktiviti training dan coaching as well. So 2 sahabat saya tu, Puan Faizah Bazid dan Siti Hajar. So kami mula-mulanya mula melakukan aktiviti coaching bagi saya sebagai aktiviti tambahan, aktiviti sosial. Kita cuba reach out pada anak-anak muda di universiti yang perlu nasihat, yang perlu coaching untuk apa-apa isu yang mereka hadapi lah. Anak-anak mahasiswa kita sebenarnya banyak yang bermasalah, masalah-masalah. Kadang-kadang anak-anak muda ni kalau dibiarkan begitu saja, mereka jumpa jalan buntu boleh hanyut nanti, boleh hanyut, betul. Betul. Jadi dari situ sebenarnya bermulanya kami membuat keputusan untuk memperdalami lagi ilmu coaching dan training facilitation ni. Dari situ juga saya jumpa Jack. Ya, betul. Saya sebenarnya mengenali rakan seperjuangan Datin Roslina lagi dalam syarikat ini ya. Saya terpanggil untuk membawa mereka pada hari ini on behalf of the company kerana saya kagum dengan semangat jati diri mereka sebagai wanita. Ialah hari ini slot kita Permaisuri seperti biasa. Jati diri mereka sebagai wanita itu for me sangat sepatutnya sangat menjadi panduan lah, boleh jadikan sebagai panduan kepada para pendengar kita di luar sana. Di sebalik skill yang mereka ada, mereka sebenarnya juga berusaha untuk memperkembangkan lagi, membina komuniti mereka dalam seperti yang Datin katakan tadi, dalam konteks yang mereka selalu lakukan adalah pelajar universiti ya Datin. Ya, betul. Dan bila dikatakan dengan Celik Wang, Imej Cemerlang ni kan, apa sebenarnya yang wanita-wanita dekat luar sana, termasuklah diri saya dan juga Jacqueline ni, apa sebenarnya yang perlu kami ambil berat berkenaan dengan wang dan juga bagaimana untuk kita menguruskan keuangan dengan lebih bijak sebagai seorang wanita. Mungkin terlebih dahulu saya kongsikan sedikit fakta-fakta
yang saya rasa quite interesting lah, mungkin rakan-rakan di luar sana pun dah tahu, tapi kita just repeat aja lah. Seperti for example fresh graduate kita market di Kuala Lumpur ni lah, katakan as a fresh graduate, on average gaji mereka at the moment is 2,500 and 77% of fresh graduate kita kata tak cukup, tak mencukupi untuk membiayai kehidupan di Kuala Lumpur ni. So that's a very high percentage lah. Saya bila dengar figure tu, automatically dalam kepala saya tanya kenapa, macam mana pula tak cukup, apa yang boleh dibuat dan sebagainya lah. Another fakta yang saya rasa quite interesting is baru-baru ni KWSP dia orang telah naikkan minimum saving that everybody should have upon sampai ke umur persaraan, upon reaching retirement age, daripada 198,000 ke 228,000. So EPF sendiri pun dah advise figure yang lama tu tak begitu cukup lah. Figure ni macam mana dia orang calculate is upon reaching katalah retirement age kita 55 tahun. So kalau seseorang tu mempunyai 228,000 dalam akaun simpanannya, apabila mencecah umur 55 tahun, wang itu cukup untuk menampung kehidupannya selama 20 tahun. Maknanya sampai ke umur 75 tahun. At a very minimum basis of belanjanya tu RM950 saja sebulan. Jadi cuma cukup untuk makan mungkin. Jadi cukup tak untuk meneruskan kehidupan dengan cara yang mereka biasa in terms of lifestyle dia kan. Tapi kalau 150 tu kalau untuk makan, jadi kalau rumah tu adalah rumah sewa, nak bayar rumah, nak bayar elektrik, nak bayar air dan sebagainya. Jadi relevan ke dekat situ? Itu sebab EPF kata it's not relevant actually. And tapi figure tu I think dia orang buat they declare it as such because minimum tu yang kita katakan minimum cukup untuk orang yang tak perlu apa-apa, setakat untuk meneruskan kehidupan, makan minum gitu sajalah. Rumah pun dah selesai, anak-anak mungkin sudah sekolahnya sudah habis, dah langsai hutang-hutang kereta dan sebagainya. But on average there's also another fakta yang kata saving patutnya should be at the amount of 33% of your salary. So whatever, sebab kalau kita tengok kalau mereka mereka yang bekerja dan mencarum kepada KWSP, simpanan tu dah ada 23%. 11 dengan 12% kan, macikan dengan employer dengan employee. So on top of that digalakkan menambah simpanan another 10% untuk menjadikan hidup tu selesa sikit lah, lebih kurang. Untuk hari tua lah, sudah dia tak ada termasuk dalam golongan yang terpaksa survive setakat ada EPF saja. Tapi sebagai contohnya kalau lah kita sebagai seorang wanita kan, kita memang dah tiap-tiap bulan duit gaji kita akan dipotong untuk masuk ke KWSP dan juga SOSO dan sebagainya. Dan lepas tu adakah kita macam yang Datin sebutkan tadi, kita perlu menambah lagi 33% tu dengan mencarum sendiri, bermakna dengan menjalankan, dia ada banyak actually option ni in terms of saving tu kan. Kalau kata kita mampu buat additional 10% saving, banyak sumber kita boleh fikirkan, tabung haji, ASB untuk yang Bumi Putera, ataupun banyak juga lagi yang bukan investment portfolio yang lain kan. So insurance also boleh termasuk. Kalau ada juga yang
yang comfortable untuk ambil medical insurance, saving plus medical. Ada banyak option in terms of ni. Cuma yang saya rasa perlu dikongsi ialah keperluan untuk membuat simpanan on top, over and above EPF. Sebab ramai yang antara di kalangan terutamanya anak muda yang ada mencarung EPF, dia rasa dah cukup dah tu. And then orang muda ni dia rasa mungkin tak perlu sangat savings at this point of time. Dia tak fikir lagi. Bila dah makin tua nanti tak apa, duit KWSP ada, duit so-so ada dan sebagainya. Saya sebenarnya curious ya. Ada tak specific recommendation, kalau kita boleh katakan sedemikian, sekiranya bergantung kepada gender tadi. Mungkin lelaki dia mungkin tidaklah sebanyak yang perlu disimpan sebanyak sekiranya jika dibandingkan dengan wanita. Ada tak seperti itu? Sebab because of the differences in terms of gender kan, ataupun kalau itu relevan lah. Pada saya, kalau ada difference pun Jack, mungkin daripada segi sekiranya katalah kita ambil dalam konteks seorang lelaki, sekiranya dia ni, lelaki ini bekerja sebagai main breadwinner, maknanya isterinya tak bekerja, anak-anak dan sebagainya. Jadi sudah tentunya 228,000 yang kita cakap tadi tu tak cukup untuk dia dan isteri, sebab isterinya apakah punca simpanan untuk dia kan. Jadi mungkin daripada orang seperti dia, seperti this guy, haruslah lebih prihatin in terms of keperluan membuat simpanan yang lebih lah untuk masa depan. On the other hand, kalau kita ada sepasang suami isteri yang kedua-duanya bekerja, dia orang pun dua-dua ada saving sendiri, jadi kuranglah sikit beban tu atas the guy, because kita ada pun bantuan kan. ada bantuan, betul. Saya nak cakap pun takut sebab kan nanti ada yang wanita tak setuju pula kan, sebenarnya konteks lelaki yang bertanggungjawab kan. Sebab nanti ada pula katakan duit, betul lah, kalau nak ikut secara Islamiknya, duit isteri ada duit isteri, duit suami ada duit isteri. Itu dari Islamik, tetapi sebenarnya dalam rumah tangga itu perlu ada toleransi. Jadi terpulang pada pasangan tu masing-masing. Jangan salah anggap dekat sini sebenarnya. Kalau mungkin dari segi keluarga ya, maksudnya suami dan isteri, saya juga terpanggil nak tahu dari segi sekiranya katalah kita kesedaran sebagai seorang wanita tu mungkin lagi perlu lagi kuat, sebab mungkin sebagai seorang wanita dia perlu lebih memandang ke hadapan tentang banyak lagi tentang perkara akan datang yang mungkin berlaku pada dia. Sebab mungkin dari segi tenaga, dari segi keupayaan, kita agak kurang berbanding lelaki. So mungkin daripada situ mungkin kesedaran tu perlu ada untuk kita lebih, orang kata apa, lebih memandang ke hadapan lah sekiranya apa yang berlaku di kemudian hari. Kalau suami isteri pun kita tak tahu apa akan jadi pada hubungan tersebut kan. Jadi macam kalau Datin sendiri kan, apa yang selalunya Datin akan suggestkan kepada wanita-wanita terutama ni yang dekat luar sana tu yang berkerjaya dan juga mungkin sebagai wanita yang tidak bekerja, menjadi suri rumah, bagaimana untuk mereka menguruskan keuangan dan juga mendapatkan duit tu dari sumber yang betul dan juga menjadi jaminan untuk mereka di masa depan. Saya rasa sebagai wanita, to go back to what Jack cakap tadi, betul apa Jack kata, as a woman, as women, kita ni in general sebagai wanita amat perlu sangat kita mempunyai ilmu pengurusan keuangan ni. Tak kiralah kita ni berkerjaya ataupun suri rumah, apatah lagi kalau kita ni seorang ibu. Jadi keupayaan kita mengurus keuangan kita amat penting, bukan hanya untuk diri kita tapi juga untuk diri keluarga, termasuk suami dan anak-anak dan sebagainya ya. And ilmu pengurusan ni is kalau saya boleh buat summary, is probably it's a combination lah antara ilmu dan also disiplin. Mungkin 20% ilmu,
Tapi ilmu tu mesti ada. Kita mesti dapatkan ilmu tu. Macam mana kita nak, for example, buat budget, kan, nak manage budget. Kalau kita boleh sampai ke tahu nak macam mana nak tengok profit and loss statement, nak interpret balance sheet and sebagainya. Because ilmu yang asas tadi tu, budget tu, at least that will allow you to buat your personal budget, finances, and boleh manage your family punya keuangan, kan. Tapi kalau you go on and above sikit lagi, then you boleh pula buat some investment decision, sebab you dah boleh baca profit and loss statement, you tahu company dia bagus ke tak. Dalam konteks ekonomi sekarang, is better to invest in property, is it time to sell or time to buy, things like that, you see. So itu semua ilmu. Tapi pada saya 80% is disiplin. Itu yang penting, especially so for women. Sebab pada saya number one on the list in terms of, kalau kita nak fikirkan probably tips lah, is for us to be able untuk membezakan antara our needs and our wants. Apa yang kita perlu dan apa yang kita Sekejap saya tak ada. Saya ni pergi window shopping je. Tapi lepas tu pusing balik kan. Berkenan lagi. Pusing lagi. Tak jadi beli jugalah. Padahal dah ada shopping terapi tu kan. Shopping terapi. Dan ada soalan daripada pendengar setia kita, Puan Kak Nasha, ya. Alamak, sebab dia tulis dekat ibunya. Apa saya boleh baca? Dia kata, seandainya kita yang belum berkahwin mempunyai simpanan yang agak banyak, banyak juga, dan kemanakah hala tuju kewangan itu? Kemanakah harus hala tuju kewangan itu? Ada banyak option actually, Nasha. Saya rasa tak tahu saya boleh cover kesemuanya dalam masa ni, tapi antaranya ASB, tabung haji, itu yang berisiko rendah, and dia punya returns quite fixed lah. Macam I think kalau tak silap saya, tabung haji sekarang dalam 7 ke 8% returns. ASB maybe 7 to 8, tabung haji tabung haji 6 ke 7 lebih kurang percent return. If Nasha boleh buat a little bit of research in terms of property, this is a good time to buy as well. Harga harta tanah in the past 2-3 years ni memang tak banyak meningkat. Walaupun returns in terms of rental, kalau tak silap saya, kalau betul saya boleh cakap, dalam, I think average is about 5%, which is not high. Tapi investment dalam harta tanah ni is a long term investment. So itu adalah satu lagi consideration yang Nasha perlu fikirlah. Investment tu you boleh simpan duit extra you tu untuk tempoh yang lebih lama, 10-20 tahun, 30 tahun, ataupun short term. Kalau short term, then your investment decisions limited to short term instrument lah, macam ASB, tabung haji dan sebagainya. Tapi kalau you boleh simpan, invest in a long term, then you can look at property lah. Property tu untuk saya sendirilah, masa membesarkan anak-anak tu, itu antara satu investment portfolio saya yang saya rasa memang banyak mendatangkan keuntungan dan kebaikan lah. InsyaAllah property you can never go wrong, walaupun sekarang ni diorang kata jangan tengah beli. drop, Jangan beli sekarang tengah drop. Sekarang ni nanti beli rugi dan macam-macam. Tapi rasanya sekarang yang paling sesuai, paling sesuai, because mungkin harga more or less tak berapa banyak beza. Walaupun interest dengan bank maybe nampak tinggi, but I think untuk future planning, untuk long term, it's really a good investment to me. Tapi yelah, sebab saya bukan pakar keuangan, jadi saya pun boleh cakap macam tu, orang bukan nak percaya. Tapi bila kita ada Datin Rosina sendiri yang berkongsikan dengan kita, kalau untuk short term mungkin
elok untuk dapatkan investment yang sebagai contohnya ASP, bank-bank dan sebagainya. Tetapi kalau untuk long period time, maybe good kalau kita masuk ke bidang property untuk jadikan dia sebagai investment. Jadi saya rasa why not untuk wanita-wanita dekat luar sana kan, mungkin anda yang bekerja sebenarnya, anda mempunyai keuangan anda sendiri, mungkin boleh berbincang dengan yang berkahwin, berbincang dengan suami, dan mungkin anda yang belum berkahwin boleh buat keputusan untuk beli property anda sendiri. Biarlah apa orang nak kata, tapi yang penting anda tahu bagaimana untuk anda menguruskan keuangan anda di dalam bajet kemampuan anda sendiri. Dan kita akan berehat seketika. Kita akan dengarkan lagu daripada Warisan Wanita Terakhir, Teachers Pet, My Suara FM. Okey, kembali di My Suara FM, Citra Generasi Informatif bersama dengan saya Zahira Razi dan juga tetamu kami Datin Roslina Abdul Manap, yang mana pada hari ini sebenarnya kita sedang membicarakan berkenaan dengan Wang. Di manakah Wang itu? Dan tadi saya rasa kita tertarik dengan satu perkataan, Jacqueline. Apakah perkataan tu? Saya sebenarnya tertarik semasa kita memulakan perbincangan kita tadi, Datin Roslina sentuh tentang PNL, Profit and Loss kan. Saya sebenarnya ingin tahu lebih lanjut lah, orang kata dari segi perspektif untuk orang yang tak ada background langsung ni dari segi accounting ataupun apa sebenarnya yang saya boleh lakukan, at least the very basic of understanding PNL ni. PNL, Profit and Loss Statement ni is salah satu daripada financial statement lah. Usually syarikat yang berdaftar dengan Registrar of Company Malaysia, they submit dia punya audited accounts and all that. Dia akan include profit and loss statement dan balance sheet. Profit and loss statement sekarang ni pun dia orang panggil income statement. So it's the same thing lah, PNL ataupun income statement. Kalau kita tengok secara mata kasar, PNL ni is a report yang akan menunjukkan results satu-satu syarikat tu untuk tempoh setahun. So sekali at one glance tu kita boleh nampak berapa dia punya income, turnover dia, ya, dari mana dia datang income tu, apa dia punya perbelanjaan dia, expenses dia, dan at the end of it kita akan dapat dia punya net profit ataupun net loss lah, untung ataupun rugi syarikat tu lah. So dari perspektif individu, dari kalau syarikat mungkin mereka ada ialah it's a must kan, mesti ada lah accountant dan sebagainya kan juga. Sebagai individu, apa saranan Datin Roslina untuk mereka yang wanita-wanita yang mungkin cuba ingin orang kata apa, menyusun lah dari segi kewangan dia ni untuk supaya dia tersusun dan membantu ke arah apa yang dia nak capai lah, untuk mendapatkan sesuatu. Saya rasa yang amat yang boleh membantu sangat-sangat ialah pengurusan bajet dan cash flow. This is on personal basis lah. Macam kalau kata kita punya personal budget, dan kita akan start dengan, kita akan fikirkan kita punya income tu kan datang dari mana, berapa banyak income kita sebulan, you know, sumber-sumbernya dari mana dan sebagainya lah. Lepas tu kita dengan teliti kita akan tengok balik expenses kita apa, daripada rental kita, daripada electricity, transport kita, makan kita, kita try to get a figure yang reasonable, yang boleh, yang betul-betul kita akan ikut. Kalau kita buat budget, satu bulan dalam bajet tu kita katalah Jack kata makan 100, tapi actually Jack makan 200, tak guna juga kan ada bajet tapi kita tak ini kan, jadi break the budget. saya dapat idea ni, jika sedemikian ya, maksudnya kita akan mulakan inisiatif kita ni dengan mungkin keep tracking apa kata receipt kita simpan untuk katalah dalam jangka masa saranan Datin Roslina berapa lama, sebulan, untuk kita nak tahu pattern berapa bajet kita makan, selalu shopping dan sebagainya. Sebulan boleh. Sebulan kalau
income kita datang sebulan sekali, usually sebulan monthly would be good lah. Kalau tak pun, kalau you nak buat fortnightly dulu pun tak apa, 2 weeks kalau nak just have a feel kan, berapa banyak lebih kurang kalau baru nak mula kan, dan lepas tu kita boleh adjust accordingly lah. Betul. Saya boleh relatekan dengan apabila saya melakukan kerja saya sebagai image consultant ya. Ada orang yang akan datang kepada saya dan mengatakan bila dia tahu apa nak kena buat, kadang-kala mereka ni memerlukan mengubah keseluruhan wardrobe mereka ya, disebabkan mungkin pekerjaan yang baru dan suasana tempat kerja yang baru dan mungkin jawatan yang baru. So mereka selalu keluar perkataan ni tak ada bajet. So sebenarnya ada cara untuk kita nak tahu mana kita nak boleh rancang untuk kita, mungkin bila dah tersusun tu mungkin dah tahulah mana orang kata apa, mana lebihan tu yang mungkin kita boleh gunakan untuk membeli apa yang perlulah. Jangan apa yang kita nak. Betul. Sebab kadang-kala itu menjadi kekangan ya, kerana mereka tahu yang mereka perlu mengubah penampilan mereka, tetapi disebabkan kekangan-kekangan seperti ini, sebenarnya boleh ada sesuatu yang boleh dilakukan dengan apa, seperti tadilah melihat pattern dan mana saya kita suka boleh masuk dengan konsep apabila kita berbelanja dan kita akan kawal belanjaan kita tu, di mana kita menggunakan risit-risit untuk kita check bulan ni sebenarnya kita dah belanjakan berapa. Saya ada satu sikap di mana risit-risit saya suka tampal. Saya tampal dekat, saya buat tampal sebab claim dulu. Claim. Saya suka letakkan, contohnya kan saya sebelum ni tampal buat cara ala-ala production manager tau. Jadi saya akan letak, saya ada satu balang kecil yang mana saya akan masukkan sebagai contoh, okay, hari ni saya belanja apa risit dia saya letak dalam tu. Saya takkan kira everyday. So by lagi seminggu nak sebulan tu, baru saya akan check, saya tengok berapa dah saya belanja. So daripada situ saya tahu, sebab saya sebenarnya sebelum saya belanja tu, saya dah tahu berapa yang saya allocatekan untuk bulan ni untuk saya belanja. Saya buat macam tu. So adalah budgetnya. Ada budgetnya. Dan wajib juga hari-hari daripada duit belanja yang saya ada tiap-tiap bulan, setiap hari saya masukkan paling kurang RM5. Saya ada tabung RM5, saya ada tabung RM10, saya ada tabung RM20. Saya akan buat macam tu. So daripada tabung tu, tabung RM20 saya tak usik, tabung RM5 tu adalah untuk bayar segala bills. Itu yang saya buat. So sebenarnya bergantung pada kemampuan kita dan kalau kita ada teknik teknik ni boleh kita adapt to ourselves lah, kemampuan kita. So saya rasa untuk kita sebagai wanita, sama ada kita bekerja ataupun tidak bekerja, kita mungkin wanita yang berkejaya ataupun wanita yang bergelar suri rumah, sebenarnya daripada apa yang kita boleh lakukan, sebenarnya banyak perkara walaupun kita duduk di rumah kan. Sebab kalau saya ikutkan daripada jawapan-jawapan yang diberikan oleh pendengar My Suara FM sendiri pada minggu lepas tak silap saya, yang mana mereka mengatakan mereka lebih prefer untuk wanita yang tidak bekerja di luar tetapi duduk di rumah tetapi bekerja dari rumah, maknanya membuat online business dan sebagainya. Jadi maknanya kau sebagai suri rumah tu bukanlah 100% you adalah suri rumah, you sebenarnya adalah wanita yang berkejaya. Cuma bidang perniagaan tu adalah secara online. Dengan tu saya terpanggil nak tahu, mungkin sebab Datin Roslina banyak berjumpa dengan mereka-mereka yang mungkin inginkan penjelasan ataupun kemahiran dari segi pengurusan kewangan ya. So apa sebenarnya kalau di kalangan wanita di luar sana ni, apa sebenarnya isu utama yang mereka hadapi berkaitan, memang akan ada banyak lagi isu utama termasuklah kata bekerja dari rumah dan sebagainya, tapi dari segi pengurusan kewangan ni, apa sebenarnya yang mungkin menjadi kekangan terbesar bagi kalangan wanita ni? Dan shopping. Apa yang mereka lakukan, apa saranan untuk menyelesaikan? Nanti Jack dia pergi styling. Dia dah tahu je kan. Itu dengan alasannya hari ni down lah, jom pergi shopping. Ada tak yang mungkin menjadi kekangan lah? Kekangannya yang saya dah boleh fikirkan ni mungkin ilmu tu lah. Sebab tu saya kata walaupun ilmu untuk
merancang kewangan yang positif ni walaupun tak susah mana actually, very basic, tapi sangat perlu. Kalau tak ada memang tak boleh nak buat lah kan. Jadi ilmu tu mesti dicari, and I think banyak cara online pun. Kalau you tengok YouTube simple thing, macam mana nak buat budget pun dah cukup. And then apps on the phone pun banyak. Management memang betul. Boleh, tapi kena ada ilmu. And ilmu tu mungkin bukan kekangan yang hebat lah. Secondly, macam saya cakap tadi, nak differentiate kehendak dan keperluan dan kemahuan. Itu kekangan yang amat. Itu memang saya rasa sebab wanita in general kan, mungkin lelaki dia tak begitu tetapi kalau lelaki kalau dia sekali shopping dia terus pulun habis kan. Dia tak tengok harga. Tapi kalau setahun sekali tak apa. Kita perempuan seminggu sekali tu masalah. Dengar ada sale, ada raya sale. Okay. Ini ada sale dekat Vinci, orang tag macam okey dah. Okey, ni ada soalan daripada Nasha lagi. Katanya perusahaan keuangan ni perlu dilakukan dari anak kecil lagi ataupun bila dah dewasa, dan tidak terbeban ke keuangan ayah dan ibu mereka, dan macam mana kita nak pastikan yang kita ni melabur dalam saham-saham yang besar dan dipercayai, dan akhirnya kita memilih ASP dan tabung haji. Saya rasa kalau untuk seorang wanita yang juga seorang ibu, amat penting bagi dia untuk untuk manage keuangan keluarga tu dengan jayanya. Sebab kalau kita dah ada anak, ke mana arah tuju kehidupan anak tu banyak bergantung pada apa yang ibu bapanya mampu untuk provide lah, ya. Especially kalau kita cakap pasal urusan pendidikan, you know, walaupun kita boleh dikatakan beruntung lagi lah berada dalam negara Malaysia, education is provided and all that, tapi ibu bapa mana yang tak mahu bagi lebih daripada apa yang boleh dia dapati secara percuma kan. Kalau tengok rakan-rakan anak-anak jiran tetangga hantar kelas ballet, kita pun hantar kelas ballet, hantar kelas piano itulah kan. Jadi untuk jawab soalan Nasha tadi, nasihat saya start seawal yang boleh lah. Sekarang ni in fact insurance sebelum anak tu dilahirkan, masa anak tu dalam perut boleh 28 minggu dalam perut Jack, boleh kalau nak kalau itu menjadi cara yang kena dengan diri, sebab it's very much individual punya preference kan. Ada yang tak berapa gemar ke arah insurance, tapi kalau tak ada insurance tak apa, you ada your own personal contingency saving katakan. Macam Ira cakap, dia ada tabung 5, 10, 20 semua kan. Asalkan ada simpanan, perlu sangat ada simpanan untuk anak-anak. Kalau seorang dulu, kalau dua kena dikali dua, kalau tiga kena dikali tiga. Sebab bila kita dah provide untuk seorang, kita kena berlaku adil, provide the same terms of kalau 6 kali 6 je. Sebab kan kalau macam saya, apa saja metod yang boleh untuk menjamin, bukanlah kita kata benda tu untuk menjamin masa depan 100% tidak, tetapi sekurang-kurangnya ia dapat meringankan beban in the future nanti, which is anak saya belum lahir lagi, 28 minggu dalam perut saya dah ambil insurance. Lepas tu sekarang umur dia baru 3 tahun, dan start daripada 2 tahun lebih saya hari-hari akan bagi dia RM1 untuk dia masukkan dalam tabung dia. Jadi dia tahu bila dia nampak RM1, dia cakap, "Mami, tabung." Okey, saya nak cakap. So tak tahu sehari kadang-kadang dia jumpa, dia pergi atas meja kita buat kerja kan, dia nampak RM1 dia ambil. Dia mendengar di luar sana boleh apa yang kata copy method tiran ni, itu juga bagi saya mungkin memberi
habit habit kepada anak tersebut untuk menabung. Kan? Betul. Sebab dulu masa saya kecil-kecil, ayah saya suka bagi saya duit 1 sen. Duit 1 sen dulu kan bila kita kumpul, bila 10 dapat 10 sen, dapat ni kan. Jadi saya bersemangat bila ayah saya bagi tiap-tiap hari. Okey, hari ni 1 sen, esok 1 sen. Lama nak tunggu tabung saya penuh, tapi sekali bila saya tukar tu dah penuh tabung tu, dapat 300 lebih duit. Jadi benda tu satu yang akan buatkan you happy, because you tak macam dulu. Okay lah, my father akan cakap like, okay nak belanja apa, belanja macam tu kan. Tapi I fikir macam dah lah, susah-susah simpan, tak payahlah simpan dalam bank lah. Kita ada that kind of thinking lama-lama tau. Mula-mula tu memang kita akan macam rasa nak beli, nak apa kan. Tapi bila kita ada rasa kan dah okay. Saya sebenarnya ada soalan bila kata rasa nak beli, keperluan dan kehendak tu kan. Sebenarnya sebab ialah sebagai wanita itu antara yang tak kira lah sama ada wanita bekerja, wanita yang kata apa, bisnes sendiri atau sendiri rumah, sentiasa ada dia menjadi satu persamaan antara yang nama wanita je mesti ada benda ni kan. So ada tak dari segi perspektif pakar kewangan macam mana supaya benda ni dia akan menjadi sesuatu yang okay, fikir dulu baru buat, you know, this kind of thing. Ada tak? Mungkin ada tips. Mungkin ada tips. Indah tips. Ini tips dari segi kewangan tak boleh jalan ni, sebab ini dah jadi emosi tau. Ini kekangan emosi. Jadi saya akan jawab dari segi coaching. Sebagai coach. Coaching, dan itu sesuatu yang you know, yang something you have to get out from your comfort zone. Comfort zone, yes. Yelah, ini kalau kita boleh labelkan as cabaran, is cabaran yang memang I think semua wanita akan lalui, you know. Kalau kita ambil contoh air lah, in terms of what we need, keperluan kita minum. What we want is Starbucks. What we need is jadi tak ada harga pun. Bila dapat air tu kosong, free saja kan. Tapi what we want is RM20 punya drink, you know. So kita kena terus I pun terus macam saya pun sangat apa orang kata terkena lah kan. Sebab ini I think memang common lah hidup kat KL ni kan. Lagi pula di kalangan anak-anak muda. Jadi pada saya what has yang dapat telah menolong saya, dan saya rasa juga menolong rakan-rakan yang dah buat benda ni, is to have specific short term, medium term and long term goal tau. Macam let's say kita kata kita fokus bulan ni kita tak akan burst budget kita. Kita kata kita whatever yang kita dah allocate untuk tanya shopping whatnot semua tu is katalah 200. Cantik mana pun baju tu, ataupun menggoda macam mana pun kasut merah menyala macam mana pun kasut tu tinggi tu, tapi sebab kita kata kita nak habiskan bulan ni dalam keadaan bajet kita tak burst. Focus on tu. That's a short term ni lah, short term goal. Jadi kalau we are always be reminded and ada suara-suara yang kita boleh gunakan and peringatkan diri sendiri kan, ingatkan balik pasal bajet kita tu, dan how important it is to keep to the budget, monthly budget tu. So hopefully the kehendak tu dia bila lama you suppress tu dia hilang je. Dia at the moment tu je dia akan mendadak sangat kan. Nak je kan. Itulah. Dan ada satu ni perkataan kata life is short. So indulge. Jadi maknanya kita sendiri kena letak, bila kita ada kita contohlah kita dapat gaji kan. Kita dah tahu dah okay bulan ni nak spend 500 je untuk diri sendiri sebagai contoh kan. Kita nak spend makan kita mungkin dengan bayar duit minyak untuk bulan ni contohlah 500. So boleh ke tak agak-agaknya? Mesti boleh kan? Mesti boleh. Ya, Tira, mesti boleh. Sama ada kita nak ke tak. First and foremost kena jawab dulu soalan tu untuk diri sendiri. Boleh ke tak, mesti kata boleh. And then just keep to that ni lah. So bila kita sampai ke keadaan yang agak
mendebarkan kan dekat lalu-lalu depan shopping complex kan. Kita Nampak pula kasut purple Jack. Matching dengan baju baru beli minggu lepas. Maknanya nak tak nak dulu short term goal tu, lepas tu kita boleh linkkan dengan maybe kita boleh buat medium term goal untuk kita. Let's say kita nak habiskan bayar kalun kita. Kalau daripada 5 tahun tu kita nak shorten it to 3 years ke apa, sebab we want to be financially independent kan. Focus on that. So kalau nak achieve medium term goal tu, kita kena achieve dulu short term goal. Kalau bajet kita tiap bulan burst, macam mana kita nak dapat nak achieve kan. And then you link it to a long term goal. So long term goal ni has got to be something very powerful, macam as mothers lah, you know, maybe nak tengok anak you graduate Oxford ke Cambridge kan, you want to be able to send him kan. You have that image in your mind, you know, one day you nak pergi tengok convocation anak, you know, and of course to be able to achieve that day tu, you kena be able to afford to send him. Before that banyak lagi lah, you know, so that dia dapat, sebab kita dah identify yang terbaik untuk dia, so kita kena clear the path lah, so that dia boleh lalu jalan. Betul, at untuk least kalau nak hantar anak belajar luar negara every month, sebagai contoh kalau dapat scholarship daripada mana universiti lah sebagai contoh dia untuk belajar dekat that university, tapi the expenses, monthly expenses tu it's not cheap. So at least lah for us in Malaysia ni, kita kena keluarkan at least maybe paling kurang 7,000 sebulan, maybe paling kurang, but we never know, maybe up to 30,000 per month. So kalau nak anak belajar kat sana, dan you know, saya juga berminat nak tahu lebih lanjut lah, sebab beberapa minggu lepas saya sebenarnya berjumpa dengan Datin. Dia ada satu perkataan yang dikeluarkan ni yang bagi saya mungkin pendengar kita pun boleh gunakan sebagai, you know, sebagai satu peringatan apabila kita dalam menguruskan kewangan kita. You said about don't spend money which you don't have, something like that. Okay, don't spend money which you mungkin have. Datin kita boleh kongsikan sedikit. It's a financial code lah. Don't spend money you don't have. Kalau kita nak bagi satu contoh yang paling senang, is credit card lah. Itu paling senang. Credit card tu duitnya bukan hak kita. Betul. Jadi bila kita sesuka hati, bila-bila terasa nak pergi shopping therapy tu, kita sental credit card tu. Jadi kita sebenarnya I boleh linkkan tu dengan another ni is another quote yang mana berbunyi dalam bahasa Inggerisnya, when you borrow money, you are robbing yourself, you are robbing your future self. Credit card tu first and foremost bukan duit kita lagi. Jadi kita dah guna, maknanya kita dah berhutang. Betul. Bila kita berhutang, kita sebenarnya berhutang dengan diri kita sendiri. Tapi kita punya future self, sebab kita yang harus bayar hutang kita hari ni is our future self. Kita pada hari esok, ataupun kita pada bulan depan, atau kita pada tahun depan. Terpulang bila kita mampu nak bayar hutang tu. Jadi Yalah, if you keep on bayar on minimal punya itu amount, interest and all that, ya, lama lah jadi dia. Sebenarnya I don't like credit card. Sebenarnya credit card ni kalau kita fikir dia menjadi satu keperluan, tetapi keperluan bukan apa, sebab banyak online shopping sekarang ni, dan kalau mereka yang mungkin lebih gemar menggunakan ialah online shopping untuk lebih kemudahan ya. So credit card tu agak memudahkan lah, tetapi mungkin sesuatu yang menjadi bahaya. Blind spot ialah Tapi Jack, sekarang ni banker kita pun banyak mengeluarkan bukan setakat credit card, kita ada debit card, which is our financial ataupun kita punya cash dekat dalam bank kita, kita boleh guna untuk online shopping dan sebagainya. So kita tak akan terbeban dengan those credit card. So maksudnya ada saluran lain untuk memudahkan. Ataupun satu cara lagi, kita awal-awal sign standing instruction. Bayar credit card sampai ujung bulan tu, bank akan auto deduct terus the full amount daripada account saving. Jadi kita tak adalah kita terjebak dalam
keadaan yang kita akan tangguh-tangguh. Jadi kalau kita sendiri buat decision nak bayar berapa banyak credit card tu bahaya sikit, sebab then benda-benda lain akan mengganggu. Jadi fikiran kita mungkin kita buat condition maybe tak diorang yang gunakan credit card boleh letakkan, contohnya kau nak buat auto deduct from account kan, boleh letak maybe dia rasa okay, dia spend, dia guna credit card, lepas tu dia nak letakkan jumlah, okay, monthly bank auto deduct daripada dia punya account like 400 untuk dia punya credit card. But then still you akan bayar lama lah kan, kalau you asyik bayar itu kalau harga. itu sikit je, ataupun you boleh bagi instruction full amount aja. Kalau you charge 2,000 this month, 2,000. Jadi you rasa bila 2,000 dah deduct from your account, baru you akan, I think, a little bit careful lah untuk bulan yang akan datang tu. Saya sedikitlah kenapa mula-mula saya tak nampak kenapa saya perlu credit card tu, tapi saya perasan yang saya perlu ada credit card apabila saya travelling overseas. Sebab saya tak nak bawa cash banyak so saya gunakan. Tapi apa yang saya buat, limit tu yang paling minimum, tetapi apabila saya pergi overseas, saya Jadi isikan maximum. sebanyak yang mungkin. Maksudnya saya isikan dia seperti debit card yang mana cash dah melebihi. Itu yang saya lakukan, melebihi minimum tadi. So saya rasa yang itu cara yang paling selamat untuk saya, kerana saya guna duit saya yang ada dalam tu. Cuma apabila saya travelling lah. Wow, satu topik saya rasa macam wow. So kat sini baca komen lagi, perusahaan keuangan bagus untuk semua orang, terutamanya kaum muhawar dan juga pelajar-pelajar universiti serta warga-warga emas. Boleh ke kita belanja kawan-kawan sebenarnya kita ada lebih pada waktu tu? Adakah itu dipanggil pembaziran? Macam mana tu Datin? Budget planning lah kot. Ada location untuk belanja kawan-kawan. Ada location ataupun Itu kita kena pattern tadi tu yang cara penggunaan wang kita dulu ke arah bagaimana. Mungkin kalau belanja cuma kawan, saya rasa kalau bab ni as a Muslim, saya pun tak berani nak jawab because of we always believe like bila kita bersedekah rezeki kita akan lebih, tapi kita jangan sampai menjerat diri kita sendiri. I mean like if you really rasa benda tu adalah satu keperluan kan untuk kita belanja orang that time, or maybe kita rasa macam tak apalah belanja hari ni, contohlah kan, mungkin boleh, tapi janganlah sampai pergi makan dekat N97 satu steak 1,000 lebih, pengsan. Nah, saya rasa macam tu lah. kembali kepada pengurusan diri dan sebagainya. Dan lagi kita akan berehat sekejap, lepas tu kita akan kembali untuk penutup, dan saya harap pendengar semua akan terus bersama dengan kita. Sikit je lagi kita dah nak tutup sesi kita, okey? Kita dengarkan Maudi Ayunda, Perahu Kertas, My Suara FM. Okay, selamat mendengarkan My Suara FM di www.mysuarafm.com dan juga di www.mysuara.net. Dan untuk segmen kita terakhir, hari ini kita terlajak sikit untuk Permaisuri ni. Tak apalah, lepas ni kita tak ada slot lain lagi lah. Satu lagi pun something yang kita boleh belajar kan. Yes, tadi anda dah dengar banyak yang sebenarnya Datin Rusina kongsikan dengan anda. Apakah itu PNL dan macam mana sebenarnya apa yang kita boleh lakukan untuk kita avoid dari unnecessary thing, benda-benda yang tidak perlu ni. Seperti mana saya rasa umum pun tahu antara kehendak dan juga keperluan, cuma antara kita kuat dengan tak kuat, dan bagaimana untuk kita mulakan perancangan keuangan kita, atau macam mana kita nak uruskan keuangan kita bermula daripada rumah. Juga Datin Rosina ada kongsikan dengan pendengar-pendengar tadi, dan juga untuk segmen ini saya dengan berbesar hati saya dengan besar hatinya nak memintalah sedikit orang kata pesanan daripada Datin Rosina kepada pendengar-pendengar, terutamanya pendengar kita ni yang wanita. Saya rasa untuk adik-adik, kakak-kakak, di luar sana, sebagai wanita, saya rasa ilmu dan juga kemampuan untuk
manage keuangan kita sendiri dan juga untuk keluarga tu sangat-sangat penting. Bukan saya nak cakap kaum Adam atau bapa-bapa tak boleh buat kerja tu, tapi saya rasa sebagai, especially kalau kita ni sebagai seorang ibu, kita ni sebab jiwa kita saya rasa lebih prihatin lah dengan keperluan, kita lebih boleh membuat budget yang lebih realistik, yang lebih realistik, and kita sifat kita ni is such that I think kita boleh manage that budget better than compared to a man. Untuk memastikan keuangan keluarga tu terjamin, especially bila kita dah ada anak. Saya rasa amat penting kita cuba sedaya upaya untuk buat financial planning yang terbaik untuk anak-anak kita, sebab banyak sangat saya nampak kesan negatif daripada perancangan keuangan yang agak kurang baik, yang mana anak-anak tu sampai tak boleh ke sekolah. Awal-awalnya mungkin keadaan bagus, boleh hantar anak ke private school, tapi separuh jalan terpaksa ditarik balik. Jadi bila benda-benda macam ni berlaku, saya rasa amat sedih lah. Saya rasa perlu sangat kita sebagai wanita, sebagai ibu, memastikan dan menjelaskan kepada anak-anak kita apa yang kita mampu, apa yang kita tak mampu buat masa ni, dan kita explain. And untuk anak-anak tu pun, kalau datangnya dari seorang ibu, dia akan terima. Ada masa mungkin dia marah. Mungkin dia marah, betul lah. Kalau katalah, kalau nak bagi example yang paling kecil lah, even KFC pun kata kalau kita tak mampu untuk hari tu, kita boleh cakap, we can have it next week, ataupun the week after ke apa kan. Tak semua benda yang diminta tu kita harus dapatkan masa tu juga. Sebab itu pun sama juga dalam konteks keperluan dan kehendak juga untuk anak-anak. Jadi menanangi keperluan dan kehendak ni, sebagai ibu, sebagai seorang wanita, kita kena bagus, baru kita boleh menanangi benda yang sama untuk anak-anak kita. Kalau kita pun tak terkawal, keinginan kita tak boleh dibendung. Shoppingnya, berbag-bag tiap minggu. Jadi example tu yang kita tunjuk depan anak. Jadi agak sukarlah kita nak kata no to them bila dia orang minta. Ilmu dan disiplin, itu je lah pesanan saya. Jadi terima kasih banyak-banyak Datin Roslina ke Konti My Suara FM untuk Celik, Wang, Imej, Cemerlang. Terus check tadi, terus rasa saya bersalah hari ni. Betul, sebab itu pengurusan imej ni juga memerlukan kita tahu sesuatu yang sangat penting dalam hidup kita, yang mana pengurusan kewangan. Bagi saya itu yang yang one of the most important part of our life lah kan. Yes. Okey, dan hari ni saya nak mengucapkan terima kasih kepada Datin Roslina juga kerana nampak tak di tangan saya ni kita buat review sekejap. Okey, ini merupakan produk yang dikeluarkan oleh Datin sendiri, Datin Roslina, yang mana anda boleh lihat di Instagram melalui Viva Vanidah, VIVAVANIDAH. Anda boleh pergi ke Instagram dan juga lihat tudung-tudung di sana. Ini merupakan shawl daripada material chiffon, sangat lembut, dan juga sebenarnya ianya bukanlah buatan Malaysia, buatan daripada Dubai. Jadi kalau anda ingin tahu harganya, anda ingin belinya, anda boleh pergi ke Instagram. Ada nombor telefon sebenarnya, tapi saya rasa lebih mudah untuk anda semua yang banyak menggunakan media sosial untuk pergi ke Instagram dan juga di Instagram Viva Vanidah untuk lihat dekat sana sendiri. Saya nampak tadi dekat Instagram tu ada nombor telefon dan sebagainya kan. Jadi dekat situ anda boleh terus dapatkan daripada Viva Vanidah sendiri. Terima kasih banyak Datin Roslina untuk shawl ni dan juga untuk hari kekonti kami, dan juga Jacqueline. InsyaAllah minggu depan kita berjumpa seperti biasa, dan topik untuk minggu depan nantikan daripada kami. Jangan ke mana-mana. Ataupun pendengar di sana boleh bagi bagi saja cadangan berkaitan dengan pemerkasaan wanita, women empowerment
empowerment. Yes. Ya, itu yang kami ingin ketengahkan dalam Permaisuri ini, supaya kita sama-sama wanita ya lebih berpengetahuan dan kita tahu arah tuju kita bersama-sama. Ya, betul. Kita lift up hidup kita sebagai seorang wanita. Dan saya mengakhiri slot Permaisuri kita pada minggu ini dengan ucapan Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita jumpa lagi pada minggu hadapan seperti biasa jam 2.30 petang hingga 3.30 petang. Assalamualaikum.